Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Kita teringat Habib Ali bin Ja'far terus mengatakan, kalau sakit jangan terus berobat. Kita kalau sakit, kalau kabut cari Panadol lah, cari obat batuk lah, cari apa ya, nak kebas berapa daya. Tak kebas setengah hari aja dah risau. Makan obatnya tak berhenti. Kalau tak makan, tak kebas je dah risau. Allah. Habib Ali bilang jangan terus cari obat. Nikmati sakit itu dahulu 3 hari. Nikmati. Dia suruh sakit nikmati ya. Kenapa dalam sakit banyak barakah? Renung kebesaran Allah, ciptaan Allah. Subhanallah, Allah ciptakan aku kok boleh demam. Apa itu demam? Aku rasa sejuk menggigil tapi orang pegang panas. Badan aku lemah, badan aku rasa bisa. Apa ini demam? Semalam aku sihat. Menunjukkan lemahnya kita. Dan ada ciptaan Allah Ta'ala yang betul besar di sebalik sakit. Dia bilang kita bikin bangku ni pun, bangku ni ada boleh demam? Tak boleh. Banyak-banyak kita bikin sakit, bikin cantik bangku dan tak pernah demam pun bangku ini. Dan demam itu menunjukkan kebesaran Allah. Ada sistem badan kita hidup, bergerak. Dan Allah Ta'ala hantar kuman, dia sedang. Ingat kalau sakit ya, jangan, di antara perkataan yang tak bagus disebut ya, menyalahi tauhid ialah perkataan jangkit. Abangnya sakit ni, jangkit adiknya lah ni. Adiknya menjangkitkan apa kawan sekolah. Tak boleh. Sebab kalau kita sebut perkataan jangkit tu, seolah-olah kuman tu boleh terbang sendiri, kacau orang. Tak boleh, menyalahi tauhid. Abangnya sakit, sekarang adiknya pula sakit. Ya sudah, jangan sebut perkataan jangkit. Jangan sebut perkataan jangkit. Memang ada penyakit menjangkit, memang ada penyakit menjangkit. Tapi kita diingat situ adab dengan Rabbul Alamin yang punya qada dan kadar semuanya begitu ya. Ya sudah, tak bermakna kita bilang tak boleh sebut jangkit tu, orang sakit kita pun dedah-dedah dekat dengan dia, tidak juga. Cuma hati-hati perkataan kita, jangan sampai seolah-olah kita di situ macam lupa yang Allah punya takdir yang buat seorang ini kena abangnya lah ni abangnya yang jangkitkan pada adiknya. Oh, kuman abangnya boleh terbang sendiri ya. Tak boleh ya, tak boleh begitu ya. Jadi kalau sakit itu kita kecapi nikmat Allah Subhanahu Wa Taala dalam sakit. Bermakna badan kita tu ada sistem, ada kuman saja, Allah tak hantar tupai pun. Allah tak hantar burung pun patuk kita. Kuman saja yang paling kecil yang tak nampak pun kita dah lemah, dah lembik. Subhanallah. Macam mana kita nak takabur? Macam mana kita tahan kalau diserang oleh kalajengking nanti dalam kubur pun sudah ada. Dekat api neraka lagi kalajengking punya besar macam keldai. Allah. Budak-budak jangan bising. Main-main saja, nak main luar boleh. Apa kita bilang? Kalajengking itu macam keldai punya besar, tahan ke kita. Kuman yang kita paling kecil sekali Allah Ta'ala. Bukan semut pun tahu. Semut kerumun kita pun kita tak tahan ya. Kuman saja dalam badan kita, masuk dalam darah kita, kita dah tak tahan dan nafas kita tak betul, tak apa. Itu rahmat Allah Ta'ala. Sebab itu sakit tu rahmat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala hantar makhluk yang paling kecil sekali, kuman. Allah Ta'ala tak hantar yang besar sekalipun. Bukan nyamuk pun, bukan semut pun. Apatah lagi bukan tupai ke, bukan gajah ke. Orang mati banyak kena pijak gajah ke, banyak kena kuman. Kena kuman. Tadi baru kita bincang tentang gajah dengan nyamuk, sama. Apa ada pada gajah, ada pada nyamuk. Ada sistem pencernaan makan, ada sistem reproduktif danaknya, ada sistem pernapasannya, ada semua Allah Ta'ala sistem. Cuma itu besar, itu kecil. Dan yang kecil lagi bahaya. Orang mati kena gajah lagi banyak ke mati kena nyamuk? Mati kena nyamuk lagi bahaya. Dan itu besar, itu kecil. Yang besar kau boleh train joget sarkas. Pusing gajah. Allah, macam haiwan bodoh lah kena joget begitu ya. Nyamuk tak ada satu orang boleh train. Dia peduli, dia mau sengat, mau gigit kita, dia gigit kita. Merdeka dia, tak ada satu nyamuk pun boleh kena masuk sarkas. Dipaksa joget, dipaksa apa semua itu. Subhanallah, Allah Ta'ala utus makhluk-makhluk yang kecil gini. Jadi kalau kita sakit demam, sakit apa itu, kuman saja, virus saja, tapi kita lemah sekali ya. Subhanallah, inilah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kehebatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahkan kalau selalu sakit ni tuan-tuan sekalian, orang kalau sakit pengampun dosa kita tahu. Apa sikit saja sakit itu adalah pengampun dosa-dosa kita. Lepas tu disuruh nikmati sakit itu dulu. Disuruh nikmati sakit itu dulu. Kalau sampai badan kita boleh binasa lepas 3 hari, makanlah ubat. Kenapa disuruh berobat? Tapi jangan serta-merta. Jaga dahulu ya. Nikmati itu sakit dahulu. Kita kalau sakit, Allah Ta'ala tarik 4. Malaikat disuruh tarik 4 benda perkara. Kemudian apabila kita sembuh, dipulangkan.
Ditarik cahaya mukanya. Sebab kalau sakit kan mukanya layu, pucat, kita tengok ya. Mukanya pucat. Kalau dah sembuh kan mukanya merah kan, begitu ya. Sakit muka, seri mukanya ditarik. Apalagi kekuatan badannya tarik, lemah. Nak bikin itu tak daya, nak duduk lama-lama tak daya, semua begitu. Apalagi ditarik selera makannya. Sebab tu kalau sakit orang tanya, macam mana makannya? Tak qalu. Tak qalu. Kalau makin tak qalu tu maknanya apa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Begitu ya. Tapi apa? Makan tak qalu. Lagi apa ditarik? Dosanya ditarik. Maka apabila sihat, Allah Taala kembalikan, malaikat kembalikan selera makannya. Dah mula doyan makan. Bagus dalam nari mangkuk apa bubur setengah mangkuk habis. Tu orang sakit tu dah kira bagus dah tu. Dah setengah mangkuk. Malam dah boleh makan sop. Alhamdulillah. Tu dah maknanya dah nak dekat pulih lah tu. Selera makannya, mukanya kembali semula cahayanya. Besok dah boleh jalan sikit, dah boleh apa semua, dah boleh bangun. Alhamdulillah. Dosanya nak ke mana wahai Allah? Malaikat tanya, dosanya dihapuskan saja. Dosanya dihapuskan saja. Sebab itu dapat sakit tu satu beruntung. Orang-orang selalu sakit tu selalu insaf. Selalu satu ujian pada Allah Taala. Itu walaupun itu musibah, kalau kita redha itu jadi musibah bagi kita. Bagaimana firman Allah Taala, qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Katakan tidak boleh menimpa kami musibah kecuali apa yang Allah Taala telah tuliskan untuk kami. Untuk kami tahu, lana bukan alaina. Kalau atas kami itu bermakna ditimpa musibah. Kalau bagi kami itu bermakna manfaat, itu musibah. Sebab itu kalau orang-orang yang mukmin kena sakit pun manfaat. Kena sakit paling tidak dia tafakur, paling tidak dia mengingat kebesaran Allah Taala, paling tidak dia banyak istighfar. Dan sakit ini tuan-tuan sekalian, sayugia kita minta sakit ya, bukan minta sakit apa ya, iaitu menjelang mati, perlu. Sebab itu kita kalau nak tidur malam, sebelum tidur malam baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali untuk apa? Mengelak mati mengejut. Sebab kalau mati mengejut tu tidak begitu orang elok lah ya. Nanti kaget, kita tak pernah nampak malaikat tetap menjelma depan mata kita. Ahli keluarga kita pun semalam baik-baik, bapa engkau tengah duduk, tiba-tiba hari dah tak ada, kan sedih. Kan sedihnya, tak ada persiapan. Paling apatah lagi naudzubillah kalau orang-orang yang ahli maksiat, kadang tengah joget mati. Kadang tengah atas pentas, tengah berdansa mati, kan berlindung sama Allah Taala ya. Kalau dia sakit, dia ahli maksiat pun malam ni dia tak pergi disko. Kawannya dia, mari pergi menari. Demamlah, sebab masuk disko kena test. Ada temperature. Ni demam tak boleh masuk. Umpamanya ya. Allah. Jadi kalau dia ada sakit, jadi kalau dia kegiatannya bukan pun terkurang dosanya. Sakit ya. Itu penting. Dan sakit ini sampaikan sangat penting sekali. Sakit ini merupakan istimewa bagi umat Islam. Sehingga kalau kita baca kitab Imam Ghazali, orang-orang soleh matinya sakit. Mati paling sakit Rasulullah. Sakit, kekasih Allah tu sakit. Dan Nabi tanggung separuh sakit mati kita semua. Ya, Nabi tanggung semuanya tu ya. Sakit ya. Kita tengok orang-orang soleh, kalau mati dalam kitab Imam Ghazali sebut, orang soleh dengan orang yang tak soleh, orang soleh mati lebih sakit. Bahkan setengah orang kufar lagi gampang matinya. Kita tengok dekat luar saja, nyai kita dah sakit dah berhari-hari. Atau nyonya depan meninggal. Atau acik depan meninggal. Cuma begitu ya dalam luar. Kenapa? Pasal orang saleh ni ada Allah janjikan tempat kedudukannya, makamnya. Dia akan minta wa dakhilnal jannata ma'al abrar. Ya Allah, masukkan kami syurga bersama orang baik. Apa cukup si markahnya? Ya tak cukup. Nak cukup markah akhir hayatnya Allah Ta'ala kasih sakit. Pencukup markah. Cukup markah diambil oleh Allah Ta'ala. Dan masih berdosa. Dengan sakit tu terampun dosanya. Bersih dosanya. Masuklah kat tempat yang dah dijanjikan, yang kita minta-minta. Mudah-mudahan kita dapat ya. Jadi kalau sakit-sakit tu namanya ya bagus ya. Alhamdulillah. Syukuri nikmat tu. Berobat. Ikhtiar. Tetapi kena ada hikmah di sebaliknya, besar punya hikmah. Kita tak boleh sombong, kita tak boleh nak bergembira sangat, kita tak boleh lalai dan leka mengingatkan kita tentang mati. Orang-orang kufar setengahnya matinya senang. Pasal apa? Dia ada kebaikan kat dunia, masih ada kebaikan. Entah dia kasih makan kucing ke, entah dia biasa derma rumah anak yatim, kan mereka yang ada derma juga kan, ataupun umpamanya dia apa-apalah kebaikan, senyuman ke, semua tu kebaikan. Dan Allah Maha Adil, dapat, tetapi mereka tidak ada ganjaran selepas mati. Maka sebelum matilah Allah Ta'ala berikan sepuas-puasnya.
Rumahnya besar, keretanya besar. Sampai penghujung-penghujungnya pun matinya pun gampang. Matinya gampang. Kerana apa? Lepas itu dah tidak ada yang nama senang lagi. Lepas itu dah tak ada yang nama ganjaran lagi. Lepas itu hanya kira bicara kenapa kufurmu kepada Rabbmu. Kira bicara mana sembahyangmu selama 70 tahun, 80 tahun hidup dunia, mana sembahyangmu. Kat dunia, qadi tak boleh tangkap dia tak sembahyang. Pasal dia bukan orang beriman. Tuhan dia akan tanya, mana puasamu, mana fidyah-fidyahnya, mana zakatmu, mana hajimu. Lepas apa, segala yang dibuat kebaikan dah dibalas di dunia dahulu. Jadi kita dapat sakit ni satu nikmat. Dan kita kalau sakit, kalau dengar orang sakit, tuan-tuan sekalian, ditilai, diziarah ya, diziarah. Sakit apa? Sakit mata aja pun ziarah. Kita orang sakit macam-macam kita tak ziarah, tu kecuaian kita ya, kita ngaku kecuaian kita. Orang sakit mata, tapi jangan serta-merta dengar dia sakit dia terus datang, kasih dia rehat dulu. Sebab orang kalau sakit dia nak settle dulu. Dia nak settle dulu, nak cari obat, tengok rasi tak rasi. Kadang-kadang tidur malam pun tak selesa. Makan pun tak begitu selera. Jadi kasih dia settle dulu, dia dah adjust begitu. Lepas 3 hari nampak dia tak sembuh, datang ziarah dia. Sebab itu hadir jemaah selalu. Jadi kalau kawan kita sakit, tahu mana Fulan, kok tak nampak, sakit, tengok 2-3 hari tak datang, pergi ziarah, balik salat, mampir sekejap ya, begitu ya. Hadir jemaah selalu. Kita tengok orang-orang yang sakit begitu ya. Kalau dah sembuh ya sudahlah, tak payah ziarah. Kalau sakit ziarah begitu besar sekali. Di antara hak muslim dengan muslim ialah ziarah yang sakit ya. Ziarah yang sakit ya. Kita ziarah orang sakit. Kalau nak ziarah orang sakit pulanya, kena ada waktu-waktunya. Tak boleh waktu dia rehat. Ikut waktu hospital tu bagus. Hospital ya, segala hospital, segala undang-undang semua ikut syariat Islam tu sebetulnya. Sebab mereka semua tu tidak ada reti tata krama, tata cara. Mereka ambil daripada kitab-kitab Imam Ghazali, kitab-kitab Imam Nawawi. Mereka bikin undang-undang, kanun. Sebab itu boleh tertib semua. Walhal orang-orang kufar tak tahu tata cara. Mereka kan sainai dewe, gaul laki-laki perempuan lah begitu semua. Kok boleh bikin undang-undang yang ambil daripada Islam? Cuma dia tak taruh syariatnya saja. Tapi peraturan semua diikut. Termasuk ziarah orang sakit ikut undang-undang hospital tu. Waktu bila? Dalam pukul 12 sampai pukul 2. Dan waktu petang pukul 5. Sebab kalau pagi kadang-kadang orang sakit tu dia malam tak tidur. Jadi pagi dia nak lena. Dia nak lena. Nanti baru nak mandi, baru nak apa dah tengah hari. Pukul 12 sebelum zuhur dia dah segar. Cuaca pun dah panas sikit. Kita ziarah dia boleh. Nanti lepas zuhur, lepas makan dia letih lagi, dia tidur lagi. Lepas asar dia sedar, dia segar sikit. Ziarah dia waktu itu. Betul-betul waktunya waktu begitu ya. Jangan ziarah waktu pagi, jangan ziarah waktu lepas zuhur, jangan ziarah waktu malam. Malam kenapa? Biasa sakitnya makin mendatang. Sakit gigi saja kalau malam kan makin mendatang. Batuk aja malam makin kuat batuknya semua begitu ya. Jadi malam makin mendatang, biar dia rehat, biar dia dah nak lekas-lekas, nak rehat, nak settle down, nak rehat, kita pula datang dia. Dan kalau ziarah orang sakit, jangan kerap-kerap, jangan lama-lama dan jangan kepo-kepo. Ya. Jangan kerap-kerap. Asyik-asyik datang. Kecuali memang dia suka. Hari-hari kita jumpa kat masjid. Kau lapang-lapang nak pergi masjid, mampirlah sini. Sekali satu hari sekali pun jadilah. Dapat aku kawan. Dia memang member rapat kita, dia suka. Dan yang ada pula dia memang suka kita lama. Kita nak balik, kau nak balik. Kau nak balik siapa? Suaminya. Siapa? Anaknya. Dia suka kita lama. Gitu kita stay lama lah. Kerap-kerap pun tak apa. Tak pergi sembahyang Jumaat pun tak apa. Kalau jaga orang sakit yang dia minta kita berada sama di sisi dia. Kau nak pergi Jumaat, habis aku dewean. Walau ada nurse, walau ada apa, tapi dia selesa dengan kita. Diharuskan kerana merawat orang sakit yang penting begini. Mak kita, bapa kita umpamanya ya. Dia bimbang kalau kita tinggalkan dia, orang sakit ni takut tau. Dia takut dia mati, dia apa, kalau ada keluarganya dia mantap hatinya ya. Jadi begitu ya. Kita temankan gitu. Yang lain jangan. Kalau datang sekali-sekali, belum sembuh umpamanya lah 4-5 hari sekali lagi, umpamanya ke seminggu sekali datang ziarah lagi begitu ya. Jangan kerap-kerap. Jangan kerap-kerap, jangan lama sebab orang sakit ni tak selesa. Orang sakit ni kadang-kadang dia tahu bau, tak bersih kencingnya, tak bersih apa dia, dan orang datang dia pun tak selesa begitu ya. Kadang dia nak makan ubat, kadang dia nak golek sana, dia nak golek sini. Dia tak selesa, dia tak selesa lah. Jumpa sekejap saja. Paling lama 10-15 minit. Tok. 2 jam setengah ziarah orang sakit. Allah.
Allah, orang kasih laksa ke siapa semua makan. Janganlah. Orang sakit, kita ziarah, apa khabar kau? Baik semua, yang sabar ya. Apa cakap doktor? InsyaAllah mudah-mudahan lekas sembuh ya. Jangan banyak korek-korek. Jangan orang kepo. Kau ingat kalau kita pergi hospital, ini marwah, sakit tu kan marwah dia ya, jatuh marwah dia ya. Jadi kepo. Kalau tengah ada doktor, ada nurse, kita keluar. Doktor datang nak ronding ke apa, yang orang makin dia duduk dalam situ. Dia dengar satu-satu lagi, nanti dia menyampuk lagi. Betul dengar cakap doktor. Allah, kita tak suka orang begitu semua. Itu tak bagus punya cara pergaulan ya. Ada doktor datang, ada nurse datang nak tengok pak cik macam mana. Apa kadang-kadang doktor dia tak tahu, dia kan dia keluarga rapat kita. Yang ada doktor dia jaga tertib, who is this? Apa, if you don't mind, I like to discuss with this patient. Kita nak bincang dengan patient itu, kata doktor. Begitu ya. Nanti sakit yang bilang, never mind, he's my brother. Tak apa. Begitu. Yang ada doktor pun dia sibuk, dia tak terperasan. Dia akan saudara mara kita. Dia kau saudara mara kita. Kita yang faham. Kalau ada doktor, ada nurse datang terus kita, tak apa, saya minta diri dulu ya. Kalau kau dah lama. Kalau kau baru datang, tak apa doktor, periksa sekejap ya, saya tunggu luar. Jangan kepo. Sekali doktor bilang, awak ni sakit pasal kuman, ada banyak kahak, banyak apa. Kan malu dia orang dengar sakit dia ya. Yang ada kepo tau, nanti dia tahan, dia dah dengar semua. Nanti dia tahan tak cukup, dia pergi tempat nurse. Dia tanya, katil nombor sekian tu, nama sekian-sekian, macam mana sakitnya? Kepo yang orang, semua tu kepo tu, haram. Kalau sampai yang sakit tu tak suka peribadi dia ditanya, kan yang orang tak suka kan? Yang orang tak suka ya, tanya macam mana sakitnya, macam mana perkembangannya, semua kita nampak sebab kita biasa jaga sakit mak kita, isteri kita semua biasa sakit. Kita faham, kita kan lama ke hospital kan. Yang ada kepo, nanti datang masuk, tadi aku dah tanya nurse, katanya sakit kau teruk lah, begitu gini. Alamak, kau pergi tanya. Allah keponya. Ada tahu orang kepo gitu. Aku dah tanya nurse tadi, aku tengok file kau, rupanya kau dah 3 hari sakit dia begini. Kau tak nak operasi pulanya. Kepo sekali, Allah. Kalau adik-beradik sekalipun tak boleh begitu, ini kelang pula orang lain. Satu lagi, kalau sakit berobat bukan wajib, sunnah. Kalau sampai boleh bawa binasa pada dirinya pun, bawa binasa kepada dirinya, kita tak boleh paksa dia berobat. Dan kita yang punya diri, kalau selagi dia masih mau berobat, carikan ubatnya. Tak apa, tak menjadi salah. Tidak macam, alah awak pun dah 93, tak payahlah nak sembuh-sembuh sendiri. Orang lagi muda-muda pun banyak dah pergi. Jadi dah 93, tak payah makan ubat. Allah, tidak begitu ya. Dan tuan punya diri nak ubat, rawat, tak apa. Selagi doktor bilang masih boleh, dan tuan punya diri nak, teruskan, tak apa. Itu namanya ikhtiar. Puas hati sampai akhir hayat dia ikhtiar. Tetapi kalau tuan punya diri tak nak, jangan paksa. Khususnya mak bapak kita yang, tak apa mak, nanti mak ni tak mau gitulah mak, jangan degil lah mak. Nak gini, mak boleh sembuh tau. Mak ni jangan ikut-ikutkan sangat nantilah mak. Mak boleh sembuh. Tak nak, aku tak nak pergi hospital, aku tak nak. Paksa panggilan bulan, nangis-nangis. Biasa kita dengar, aku tak nak pergi hospital, anak aku paksa, aku tak nak. Nangis-nangis kat wad. Tak lama meninggal. Orang kalau sakit, dia tak nak kasih rawatan, dia tak nak makan perubatan, bermakna dah sampai janji dia. Ada janji Allah dengan dia, ada suratan takdirnya. Sama ada sudah sampai umurnya, ataupun Allah Ta'ala ada obat alternatif lain, dia yang akan jumpa 1-2 hari, ataupun akan sembuh tanpa berubat. Betul tak? Yang ada orang demamnya lepas 2-3 hari kebas sendiri. Pasal apa? Dia makan ubat, dia tak rasa, tak karuan badannya, reaksinya makin panas, makin apa semua. Dia lagi suka tanggung sakit itu daripada makan ubat punya reaksi. Begitu. Yang ada orang begitu. Nabi SAW dah tengah sakit tenat. Nabi dah tak bicara. Nabi tak bicara. Kemudian satu sahabat datang, bilang, berapa orang sahabat, Sayyidina Abbas ada di situ, paman Nabi. Tapi dia tak campur. Dia tak campur. Yang mereka bincang, kasih obat, kasih obat, kasih obat. Nabi kasih signal tak nak, mereka tak faham. Mereka kasih makan Nabi obat. Nabi dah sadar. Nabi bilang, siapa tadi yang kasih aku makan obat? Nabi ambil jadam, disuapkannya seorang satu. Tindak oleh Rasulullah. Bermakna kalau orang sakit, Nabi itu menunjukkan bahawasanya jangan dipaksa orang sakit berubat kalau dia tidak hendak. Semua tu sebab apa yang berlaku pada Nabi semua adalah pelajaran bagi diri kita. Tata cara kita sakit, tata cara orang sakit, tata cara jaga orang sakit. Jangan dipaksa, berdosa mak bapak kita ya.
Maknanya ada anak kita, bapa kita, mak kita, tapi hamba Allah. Allah dah tulis untuk dia ajal mautnya, umurnya, sihatnya, sembuhnya pun Allah dah tulis. Bukan tangan-tangan kita. Kalau tuan punya diri tak nak, jangan paksa. Kalau kita sakit pulaknya, nampak sakitnya kok tak kebah-kebah, kok makin tambah nemen. Ulama mengatakan, hendaklah orang bersakit senantiasa kalau nampaknya sakitnya tidak reda, dah boleh siap-siaplah. Dah boleh siap-siaplah, istighfar banyak-banyak. Kalau belum ada tulis pesanan-pesanan, dah boleh pesan-pesanlah. Dah boleh pesan-pesanlah. Dan ketika sakit, kena jaga adab-adab orang sakit. Iaitu apa? Jangan mengeluh. Gantikan keluh dengan panggil Allah. Pada, aduh, bisanya, Allah, sengalnya. Baik kau, ya, kau sengal, kau sebut sengal 10 kali pun tak hilang sengalnya. Kau sebut Allah, Allah dapat pahala. Kau nak jadi sembuh, boleh jadi sembuh sebab zikirmu itu, ya. Kau tidak pun dapat pahala. Dan menunjukkan kau redha dengan Allah. Yang beri sakit Allah. Dan kau ngadu balik pada Allah. Allah, ya Allah, la haula wa la quwata illa billah. Banyakkan, gantikan keluhan dengan sebutan zikir pada Allah Subhanahu wa taala. Dan redha dan bertenang. Dan apabila jaga orang sakit, kena selalu jaga salatnya dan taharahnya, ya. Orang sakit ni kadang-kadang apa ngewes, ya. Kadang-kadang tak bersih. Jadi kena jaga, syaitan datang banyak nak ganggu. Kalau dia bersih, syaitan tak suka dekat. Bila-bila ajal mautnya sampai, dalam keadaan sudah bersih. Dan sembahyangnya kena jaga. Ada orang masuk wad aja terus tak sembahyang. Kita yang ziarah dia, kalang kabut cari tempat sembahyang dia, tak apa, Tuhan Maha mengetahui. Si Tuhan Maha mengetahui aja, kau tak ketahui. Kau kena ketahui tanggungjawab kena sembahyang. Sampai kalau tak sampai dah nemen sangat, sembahyang dengan mata pun masih wajib kok. Sembahyang dalam hati masih wajib kok. Setakat tampal sikit aja, cocok sini wayar sikit aja, dah tak sembahyang. Kok berani gitu? Kalau orang sakit ni datang disorong ke wheelchair, kadang-kadang balik diusung. Alamak, kok berani tinggalkan sembahyang, dah makin sakit. Allah, jaga sembahyangnya, ingatkan selagi akalnya masih ada. Separuh sadar, separuh tak sadar? Tak. Selagi dia masih sadar, dia sebelum masuk sampai yang dibuka hijab, dia masih boleh cakap, dia masih belum masuk zon yang tenatnya, dia boleh cakap, ingatkan, mak dah masuk waktu, mak. Sembayang mak, ya, sembayang. Ambilkan wuduk apa yang dapat, kiblat apa yang dapat, tutup aurat pun apa yang dapat. Dia sedang uzur sekarang. Sembayang jamak sekali, zuhur 4, asar 4, sebab dia tengah sakit. Boleh jamak, memudahkan wuduknya, memudahkan pelaksanaannya. Sembayang mak, ya, sembayang. Sembayang. Yang ada orang-orang sudah memang ahli sembayang, tak payah nak ingatkan, dia yang senantiasa tanya, dah masuk waktu, tengah dalam wad, tak sadar, celik saja, dah masuk waktu. Alhamdulillah kalau begitu, ya. Allah jaga sembahyang, jangan sampai ditinggalkan sembahyang pada akhir-akhir hayatnya. Kita jaga, dia dah tak ingat, dia tak itu, dah lain cerita. Ya, dia dah tak ingat, dia tak begitu, lain cerita. Ketika dia sadar dan dia boleh faham, ingatkan dia salat, jaga begitu. Apabila sampailah waktu detiknya, itu adalah tata caranya, senang-senang kita baca dalam babnya, ya. Ini kita baru sebut jaga orang sakit, ya, kita jaga orang sakit. Kena jaga adab dengan Allah, jangan mengeluh. Kena jaga adab dengan Allah, kena bersyukur. Syukur sakit itu. Syukur yang selama ni kau sihat. Ziarah guru saya Habib Abdillah Al-Jufri, sakit lepas operation, lemah. Tapi dia bilang apa? Tak keluar pada mulutnya, keluar kecuali Alhamdulillah. Alhamdulillah, kena sakit pun dah tua gini. Tengok budak tu, umur 20 lebih dah kena sakit. Alhamdulillah, kena sakit. Kalau doktor bilang rest pun, dah memang dah pencin pun. Kalau tu bilang kasih pantang makan pun, dah macam-macam pun saya makan. Sekarang dah akhir-akhir tak payah makan banyak macam pun, tak apalah, dah puas makan pun. Ada tak ada sebutnya Alhamdulillah, dia kenang sihat dia kenang makan dia boleh. Sekarang Allah Ta'ala tengah tarik sekejap nikmat. Hanya sebut Alhamdulillah. Dah sakit pun dah tua. Tengok budak muda lagi kena. Alhamdulillah sakit. Kalau doktor suruh rehat pun memang dah pencin pun. Kalau doktor pantangkan makan pun, dah puas makan pun. Allah. Satu lagi yang saya ziarah, Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, KL, ya, Gombak, ya. Sakit dah tenat, masya-Allah, orang saleh, ya. Masih kaum keluarga Habib Abdul Rahman Al-Haddad, masih cucu cicit Imam Habib Abdullah Al-Haddad, ya. Allah.
sekitaran kita ni banyak anak cucu orang alim tu. Kalau di Batu-Batu Pahat ni semua sendiri, paling-paling tidak anak cucu kiai, anak cucu kiai. Semua itu orang-orang saleh di setiap parit-parit kita sini. Kalau anak cucu habaib pun ramai di sini. Sakit, dah potong kaki, naik lagi. Tidak ada lain kecuali mulutnya Alhamdulillah. Alhamdulillah, dah tua gini baru kena. Alhamdulillah, setakat potong ini, yang lain lagi sebelah masih ada. Alhamdulillah, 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 sambil nangis. Apa dia? Dia nak cuba nak mensyukuri nikmat Allah Ta'ala, nak menyelami hikmah di sebalik sakit yang diberi oleh Allah Ta'ala. Alhamdulillah, terima kasih yang tidak datang ziarah Hana. Alhamdulillah, Hana Allah Ta'ala kasih sakit, sebutnya Alhamdulillah. Yang sihat walafiat pun tak Alhamdulillah. Itu semua orang yang jaga-jaga adab dengan Allah Ta'ala, jaga adab dengan Allah Ta'ala. Doktor suruh makan ubat, makanlah apa yang patut. Kalau doktor suruh jaga pantang, jagalah, semuanya begitu. Satu lagi kita nak sebut, kalau kita sakit ya, itu maknanya kau normal. Kalau kau tak sakit tu namanya kau tak normal. Sudah. Alamak, saya kena gout, makan ini banyak protein, kena gout. Itu namanya kau normal. Kalau tak kena gout, tak ada makan protein, tak apa-apa kena gout, tu maknanya tak tahu apa. Tak ada makan lemak, tak ada pakai dah kambing, tak ada makan banyak minyak sapi, kok kena jantung. Tu maknanya ada sebab lain tu. Itu lagi susah. Dan tentu doktor tahu, oh ni pasal awak, doktor akan tanya, bagaimana awak makan, apa awak makan. Lagi musim-musim maulid ni kan, kambing senantiasa. Itu mana anda normal. Anda punya sakit tahu sebabnya. Pasal anda makan, makanan dah tersalah makan, dah terlebih makan, kena sakit. Dah tahu sudahlah, lain kali reduce sikit. Makanya sikit sederhana, hanya bahagian yang sedikit saja ya. Kalau orang gaut dah tahu pantangnya, ya makan yang proteinnya kurang-kurangkan sikit ya. Ya sudah dah tahu. Kalau tak ada sebab, tak ada apa, tak ada pokok, tak ada angin, tak ada ribut, tak ada pokok bergoyang, itu lagi kita bimbang. Ini kenapa ni tak ada ribut, pokok bergoyang, maknanya ada apa? Maknanya apa yang goyang? Adalah yang menggoyangkan dia tu. Allah. Kalau dah tahu dia kenapa pokok goyang, ya ada angin, ada ribut. Kenapa sakit? Aku makan dah tersilap lah begini-begini ya. Aku termakan udang berserta sotong, termakan tadi terbanyak pulanya. Ya tahulah, dah tahu. Ya lain kali jangan ter lagi lah. Kalau tak makan tahu sakit, itu lagi bahaya. Makan tak sakit pun bahaya. Istidraj namanya, kayak Firaun. Nauzubillah. Ana boleh makan banyak udang besar pun tak apa-apa, makan daging, makan begini, makan gini. Hisapnya banyak. Sebab itu kita dapat sakit ya, gaut ke apa semua. Kalau rawat jangan habis-habisan, biar ada baki sikit. Itu yang memelihara kita. Jadi kita makan tak badok ya, tak umpak-umpakan. Makannya sederhana. Kerana apa? Aku dikawal. Penyakit tu ngawal kita. Allah. Orang yang selalu kena sakit tonsil, syukur. Kalau perlu jangan dibuang, ya jangan dibuang. Kerana itu sebagai penghalang. Jadi kita tak banyak minum air batu, tak banyak minum air gas. Nanti tekaknya sakit. Banyak minum air putih saja. Dengan itu sistem kita. Penyakit tu Allah Ta'ala kasih untuk pelihara kita. Biar jangan terkena penyakit yang lebih besar lagi ya. Jadi syukuri, jaga nikmat. Alhamdulillah. Lebih-lebih lagi kalau dah umur-umur gini, kalau doktor bilang pakcik kena sakit sekian-sekian, depan doktor kau kena buat-buat sikit lah. Ya doktor, macam mana doktor? Tapi dalam hati, Alhamdulillah ya Allah, yang menjemput dah datang. Jemput apa? Jemput ke alam sana. Penyakit itu sebagai jemputan pada Allah Ta'ala, peringatan daripada Allah Ta'ala. Alhamdulillah ya Allah. Tapi depan doktor jangan. Ya ke doktor? Alhamdulillah. Doktor menangis pakcik sakit jiwa agak ya. Depan doktor pura-pura sikit. Kesian dia dah belajar susah-susah sampai England, kau tak umpamakan dia punya rawatan. Pakcik sakit tau. Saya memang suka. Alamak, hargailah dia. Buat-buat sikit. Ya doktor, macam mana doktor? Ada ubatnya? Ada, pakcik makan gini. Terima kasih banyak doktor ya. Okeylah, itu kira kau dah buat tugasan kau. Tak berdosa lah kerana dah buat rawatan dah. Antara kau dengan Allah, Alhamdulillah ya Allah, aku syukur ya Allah. Mudah-mudahan dengan sakit ini menjadi penebus dosa aku yang banyak ya Allah. Mudah-mudahan dapat rahmat-Mu ya Allah. Begitulah tuan-tuan sekalian. Semoga kita dirahmati Allah. Semoga yang orang kepenak, yang meriang semua diparingi waras oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan naik darjatnya, mudah-mudahan tinggi kedudukannya. Mudah-mudahan ditambahkan Allah Taala dengan kesihatannya, beserta dengan ditambahkan dengan bermacam-macam lagi, kita tak tahu. Budak kecil kalau sakit apa orang tua bilang? Oh nak besar, betul tak? Sakit nak besar. Kalau kita dah tua, sakit nak apa? Mudah-mudahan nak dapat kedudukan yang agak besarlah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala.
Wallahu a'lam bissawab. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga